Tapi saya ada dalil. Ya dalil tapi tak kena. Can you just give me a simple simple things uh, untuk kita bangunkan remaja-remaja masa sekarang ni. Especially dalam ruangan dakwah lah dan duta SM Besar. Okey, baik. Terima kasih. Benda ini adalah berkaitan dengan prinsip kita. Dan prinsip ini sangat penting. Dan ini saya namakan sebagai the prophetic principle. The prophetic method. Ini adalah metod para anbiya. Apakah prinsip mereka? Pertama, prinsip mereka adalah segala yang dibuat mesti islamically correct. No compromise on that, hukumnya kena jelas Adik-adik sebelum nak buat bisnes, make sure kamu tahu hukum halal-haram, perniagaan Dan macam mana pedagang, macam mana transactions Baru terlibat dalam bisnes Jangan buat bisnes baru belajar, that is a wrong way Nak cari kredon Allah, whatever that please Allah So make sure prinsipalnya adalah, first thing, Islamically correct Jangan buat benda, lepas tu, eh kenapa kau buat benda ni? Boleh ke? Eh aku rasa okey kot What do you mean rasa? Kalau saya tanya you, you lelaki ke perempuan? Ada tak kemungkinan dia akan jawab saya, I rasa I lelaki. Dan <laughs> masalah. Tak, dia sesuatu yang sangat yakinnya itu, I am sure. You lelaki ke perempuan? Lelaki. You perempuan ke lelaki? Perempuan. You tak, uh, mungkin lelaki kot. <laughs> I have problem with that. Sama juga dalam beragama, dia tak ada mungkin, dia tak ada rasa. Dia adalah ilmal yakin, ainul yakin. Make sure Islamically correct, baru buat. Don't do, baru tanya. Tanya, baru buat kedua dan ketiga must be interchangeable boleh ditukar-tukar itu prinsip iaitu secara betul secara undang-undang prinsip dia dan betul secara dari sudut public relation perspektif persepsi masyarakat dalam islam apa kata masyarakat bukan jadi tunggak dan perkara paling penting dalam membuat keputusan apa kata allah itu paling penting tetapi dalam masa yang sama apa kata allah juga perlu dilihat pada waktu yang saya sebut tadi persepsi is it the right timing the way you say it Is it the right way? Contoh orang berkahwin. Ada tak dalil yang Nabi SAW bagi tazkirah di kubur? Takkan orang sedang berkahwin, dijemput tazkirah, awak tazkirah orang mati. Tapi saya ada dalil. Ya, dalil tapi tak kena. Cuba bila ma nak makan, kita baca bismillah. Tapi kita tak baca bismillah, kita baca doa masuk masuk tandas. No, it's not the right approach. So, legally-nya kena betul. There are things which is Islamically correct, but legally it's not correct. Contoh, di zaman Nabi, Ali bin Abi Talib masuk Islam umur 10 tahun. Islamically correct? Yes In today's world, orang bukan Islam Umur 10 tahun, dia masuk Islam Dia memerlukan kebenaran ibu bapa atau penjaga So, Islamically correct untuk dia masuk Islam Tetapi legally it's not correct untuk dia daftarkan ke Islamat When to say, how to say Umar berkata kepada Nabi Ya Rasulullah, kenapa kau tak bunuh saja Abdullah Ibn Ubay itu ketua munafik itu Kena ingat, Abdullah Ibn Ubay telah melakukan penderhakaan kepada negara Islamically correct untuk bunuh dia Legally pun correct untuk bunuh dia Yes or no? Yes. Tapi PR-nya tak betul Maka Nabi SAW menjawab, apakah engkau mahu orang mengatakan bahawa Muhammad membunuh sahabatnya? The timing is not right. Selepas satu Mekah, Nabi SAW berkata dengan Aisyah radhiyallahu anha, Wahai Aisyah, jikalau bukan kerana orang engkau baru memeluk Islam dan baru dalam keimanan, nescaya aku telah membina semula Kaabah seperti zaman Ibrahim AS. Sebab orang dah terbiasa. Maka dia tak bina. Sebab benda itu tak wajib untuk buat. So the timing tu. So ini prinsip yang sangat penting. Ramai di antara kita, we are very smart when it come to hukum. Oh, halal, haram. Yes, but how to say halal, how to say haram? Semua ini adalah dipanggil sebagai PR yang public relation tu dalam corporate world dia dipanggil sebagai risk management. Pengurusan risiko. How to say what to say, when to say, to who you say it to. How do you present the fact Jangan terlalu menggembarkan. Tapi ada kalanya perlu menggemparkan dengan perkataan yang bombastik. Jadi, bila kita kata tentang nak menjadi duta Islam, that is the principle yang kita perlu pegang. Okay? Dan macam mana nak mentarbiah, make sure bila kita mentarbiah, ikut kata Nabi SAW. Permudahkan, jangan persulitkan. Sampaikan khabar baik, jangan takut-takutkan. That is the first. Tetapi there is a time yang you perlu balance between Al-Raja dan al kawf Iaitu pengharapan dan juga ketakutan Kita kena masukkan ketakutan kepada orang yang sedang bermaksiat Akan ancaman Allah Tetapi masa yang sama berikan harapan di atas Rahmat Allah kepada mereka Tetapi jangan terlalu banyak memberikan harapan kepada orang Jangan risau, teruskan bermaksiat Kerana Allah itu Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Ghafur, Ar-Tawab Langsung tak bagi tahu dia tentang ancaman azab Allah Subhanahu SWT Sehingga dia tak takut bermaksiat pada Allah semua ni adalah prinsip. Saya hanya cerita tentang prinsip saja. The rest, you kena banner. Saya hanya bagi you kerangka. Dari rangka tu, kamu nak buat macam mana? Make sure the structure is correct first. Bila structure itu betul, maka insya Allah dia boleh menampung berat masa hadapan. Okay? Harap saya menjawab persoalan Kak Daya, insya Allah. <tuh>